Sebenarnya dalam kehidupan kamu seterus-terusnya, sekiranya kamu tidak berjaya dalam akademik, insyaAllah saya pasti, kamu pasti berjaya dalam kerjaya yang kamu ceburi suatu hari nanti. Dan jika kamu berjumpa dengan saya di mana-mana, tegurlah saya. Mungkin time tu saya pun dah tak kenal kamu, kamu pun dah makin handsome, kamu pun dah makin lawa. Okay? Boleh? Boleh tak? So saya pun nak minta maaf. Kamu maafkan saya ke tak? Maafkan saya ke tak? Boleh maafkan tak? Boleh. Terima kasih banyak-banyak. Tak lupa untuk staf sokongan Kak Supia, Kak Saliza, Cik Din, Azri, Kak Salima, Kak Hasniza. Terima kasih banyak-banyak kerana membantu saya ketika saya berada dalam keadaan susah. Mereka tahulah cerita saya pada tahun lepas, ibu saya sakit. Okay, so saya terpaksa mengambil cuti separuh gaji. So mereka yang menguruskan daripada segi bagaimana saya nak ambil cuti untuk menjaga ibu saya.